Ustaz Muhammad bertemu seorang raya Mesir, Ustaz Muhammad Aziz, yang lahir di Tanta, 94 km di utara Kaherah. Graduan Syariah Al-Azhar ini pernah mengunjungi Malaysia pada tahun 2003. Dia menerima tawaran mengajar di beberapa institusi pengajian tinggi di Malaysia. Penguasaan bahasa Arab membantu Ustaz Muhammad mendapat harga yang berpatutan daripada peniaga di Khan Al-Khalili. وجميل اول وبعدين انا هقول لك على انت عايز واحده ولا اثنين انا اشوف الاول بعد كده لو يعني سعر معقول انا اشتري اثنين عشان عشان بعدين انت شكلك كده عبقري عبقري ازاي انت عبقري انت عارف يعني عبقري يعني واد الجن لا انت مش قادر انت اوكي دي اوكي دي اوكي اوكي استاذ محمد singgah sebentar meminum teh untuk mendengar kisah Ustaz Muhammad Aziz, warga Mesir yang istimewa. Ya, sebenarnya saya belajar bahasa Melayu ni sebab saya tengok ramai budak-budak Melayu belajar ke Al-Azhar. Lagipun saya tengok dia orang susah nak baca kitab bahasa Arab. Lepas tu saya fikir macam mana nak buat sesuatu yang boleh bagi manfaat ke semua pelajar Melayu kat sini, kat Mesir lah. So saya kata kena kaji bahasa Melayu. Lepas tu, alhamdulillah saya Tuhan bagi kat saya lah. Boleh belajar bahasa Melayu selama 10 tahun. Boleh ajar budak-budak. Dia nak bagi nasihat pada orang Melayu yang nak belajar bahasa Arab. Gini ya, kalau kita nak dapat berkuasa bahasa ni, kita kena kawan dengan ahli dia lah. Maknanya kau. Kalau kita nak belajar bahasa Arab, kita kena kawan dengan Arab. Baru boleh dapat bahasa. Kalau kita belajar ikut kitab ni, memang boleh tapi lambat. Kecik. Kecik. Kalau kecik ni bahasa standard cakap lah. Jadi macam mana dia punya dialek? Dia banyak dialek Kelantan. Macam dialek Kedah pun banyak. Ah boleh. Saya sebab saya makan budu, suka makan budu. Kalau cerita Pak Ramli tu lah. Biasa tengok. Sebab nak belajar, nak kuasai bahasa. Saya boleh dengar dia sebut perkataan, kemudian saya tanya. Kalau saya tak faham, saya tanya kawan saya. Apa makna perkataan yang dia sebut tu? Dia kata tak apa, tak ada apa. Sebab dia tahu orang Melayu ni baik. Lagipun sebab belajar-belajar lelaki dan puan kat sini, dia biasa pergi rumah saya. Jadi mama saya dah kenal. So dia kata tak apa. Lagipun dia nak ikut saya pergi Malaysia. Mana tahu lah, takut jodoh ada sana. Memang dia orang tak percaya. Tapi mula-mula aja. Selepas pada berkenal diri, selepas saya cakap banyak dia, boleh lah sebab saya ni walaupun boleh cakap Melayu tapi tidak 100% jugalah. Ada jugalah yang saya tak tahu. Jadi dia orang boleh nakak lah. Tapi alhamdulillah orang Malaysia bagus lah. Layanan tu right lah. Oh bahaya. Memang dia budak-budak muda ni dia tak sayang kat nyawa lah. Sebab saya tengok memang saya macam tak percaya. Sebab macam-macam pelik-pelik lah dia orang buat. Dia akak tayar belakang. Lepas tu dia masuk riangi tangan. Macam-macam lah. Kalau kat sini mana boleh buat gitu. Nak tangkap polis lah. Setiap hari saya hafaz 10 perkataan. Selama 6 bulan. Kemudian saya belajar pula buat susun ayat selama 6 bulan pula. Maknanya saya lama jugalah. Kemudian saya praktik selama 9 tahun lebih. 9 tahun, 10 tahun lebih. Kau lama jugalah. Bukannya belajar sehari dua lah. Kan. Belajar lama lagi pun. Makanan Melayu saya boleh makan semua. Alhamdulillah. Saya tengok kalau pelajar-pelajar Melayu kat sini, dia tak boleh makan makanan Arab. So tak boleh cakap Arab lah.